Hai, sebelum tu jangan lupa untuk tekan butang subscribe dulu. Puteri Rafasha, jom kita kenal dengan yang empunya nama. Pelakon cilik generasi baru yang mempunyai bakat yang sangat besar, iaitu Puteri Rafasha, atau nama sebenar beliau ialah Puteri Rafasha binti Abdul Rauf, atau lebih dikenali dengan Puteri Rafasha. Nama panggilan beliau ialah Chobi. Aku sangat mama. Nah, sebelum kemarin saya mama. Ya, sebab berjaya puasa hari ini. Thank you, mama. Kawan-kawan nak tahu, Puteri Rafasha lahir pada 17 Januari 2011 dan kini beliau berumur 9 tahun. Puteri Rafasha merupakan anak keempat dari 6 beradik. Untuk pengetahuan kawan-kawan, Puteri Rafasha mendapat pendidikan di Sekolah Rendah Desa Tun Hussein On. Beliau bukan sahaja seorang pelakon, malah beliau juga turut aktif dalam dunia modeling dan beliau juga suka menyanyi dan menari. Kawan-kawan nak tahu, Puteri Rafasha sebenarnya sudah bergiat dalam bidang seni sejak beliau masih kecil tau, iaitu pada umur beliau 4 tahun lagi. Puteri Rafasha bukan saja aktif dalam lakonan, tapi wajahnya seringkali menghiasi iklan-iklan di televisyen kita. Untuk pengetahuan semua, Puteri Rafasha sudah berlakon lebih daripada 10 drama dan telefilm. Wow, hebat kan beliau? Seperti anda, Farfar juga meminati diri beliau. Kecil-kecil cili padi tau. Semoga terus sukses. Sekian saja untuk perkongsian kali ini. Jangan lupa untuk subscribe tau. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Bye.